nama kayak glass noodles. Kayak glass noodles dia dia gini, kita rendah. Kalau ikut instruction dia dia suruh kita rendah 30 minit, tapi kita pergi kita akan saya fang tin le sui lah, okey. So dia jadi gini. So hari ni kita nak masuk glass noodles soup lah, okey. Bahan ni sayur tian qi, daun tian qi cai. Bah frozen punya jagung, cherry tomato, enoki dengan yaomak. Yaomak ni sayur favorite Iwan lah. Okay, so okay guys, so first kita boy kita bagi air ni gelegok dulu deh, mami. Sangat. Okay, first kita letakkan jagung. Mumpang jagung sini. Lepas tu cherry tomato letak belakang. Pak enoki pun letak belakang. Wow. Okay, hok ni letak belakang lah. Jom yang tu semua tu fang sia chi. Lama lah ibu tak makan daun tian qi. Okay. Apa tak tunggu dia gelegok dulu air? Oh, kan ibu cakap gelegok kan tadi tak apa. Yang cara ni pun okay, it's okay. Asal kebanyakannya tak sedap lah. Oi, no. Kena tunggu gelegak dulu baru masuk. Okay, asal last-last makanan ni masuk perut. Okay, yang tu kita punya objektif. Nami, kan aje. Okay, sementara tunggu ni kita tengok Iwan dulu. Okay, so daun tian qi ni selain daripada kita buat sup kan, kita boleh goreng minyak telur. Texture dia tu dia macam nian-nian siapa mami? Nian-nian. Dia macam lenai-lenai sikit. Nian-nian macam mana? Belenai. Lekak-lekak? Nian-nian eh. Lenai-lenai. Macam bandi gitu dia lenai-lenai. Lenai-lenai gitu. Lace seciang lah, okay? Okay, ni pause sen. Tunggu juga gelegak sen. Kita pause dulu, tunggu gelegak. Okay, hari ni dah gelegak. Kita letakkan glass noodle ni lah. Mini. Okay. Lepas tu kita nak letak mushroom seasoning. Sebenar Iwan sok mau kalau nak makan glass noodle, Iwan suka makan dengan malak. Tapi malak kita sudah habis. So tak apa, nanti kita makan dengan sambal belacan goreng. Sebab glass noodle ni dia sesuai makan dengan pedah-pedah gitu. Apa? Letak telur 2 biji. Bagi dia gelegok, tak apa. Yang ni kan. Oh. Biasa you guys masuk telur, okay? You guys basuh pula. Mesti kena basuh lah. Yes. Oh, pelik-pelik. Tak, Iwan tanya sebab kita basuh tapi ada mungkin tak basuh. Anak-anak Mama B ke Yvonne yang paling pandai masak. Okay, eh? Lastly kita letak ni anak nak suhu sikit ni. Nak suhu sikit. Anak Mama B, Yvonne paling pandai masak. Kedua Sharon. Ketiga Saffron. Okay, sekarang okay, Yvonne try sebabnya kita makan family dah ke. So Yvonne nak try dulu rasanya. Takut tak cukup masing. Oh, sebab Sharon dia memang suka makan masing. Kan en. Tanggang hao dah. Kejap lagi kita letak sambal. Jadi kita gelegak sapa dia. Sapa dia ni naik buih semua kita tutup. Tu je. Senang eh. Tak sapa 5 minit pun apa dah video ni. Ha guys. Tengok Iwan. Yuk anda lah. Okey, tak sapa 5 minit kita dah selesaikan makan. Apa? Makanan malam gitu ni. Okay, kejap lagi kita nak makan. Thank you. Tengok ni. Tian qi cai ni. Dia jadi gini ya. Okay, halami. Okay. Bye.